Okay. Hari ni kita nak unboxing Akso pot. Support. Mana nak buka ni? Dia buat terima kasih. Akso pot ni akan mula dijual di Vape Empire dalam masa terdekat. So far retail price dia lebih kurang dalam RM60. Okay. Flavor yang dah ada bagi dalam ni ice mint dengan nutty tobacco. Salt nicotine. Equipped with 2 type of pot with different flavor. Be fully charged in 1.5 hour. Easy and simple to use. Can be extracted in liquid through pure natural plant through closed loop. Okay. Ni pot dia. So ni kabel dia, bagi kabel. Okay, kabel dia. Ni body dia. Bateri dia. Ni nak buka, payah keluar. So kita tengok ni cartridge dia. Cartridge dia memang dah ada flavor kat dalam. So kita just pasang. Cantik juga. Okay, benda ni kena pasang sampai ada bunyi klik. Tepat. Nampak aku menjambang. Okay, semak. Ada lampu Ni rasa mentol kan, ice mint. Tak nampak ice mint tak. So dia ada satu lagi. Cover balik, simpan. Buka lagi satu. Okay, pasang. Simple je. Murah, simple. Ni tobacco. Dia tahan juga tobacco dia. Okay. Vape Empire. Bye.